Assalamualaikum dan salam sejahtera semua murid-murid. Cikgu berharap anda semua dalam keadaan sihat walafiat. Sebelum cikgu memulakan pembelajaran hari ini, izinkan cikgu memperkenalkan diri. Saya, Cikgu Sufidawati Abdul Kadir dari SMK Putrajaya, Pisin 81. Pada hari ini, cikgu ingin mengajar matematik tambahan di kata 4, bab 10, iaitu nombor indeks. Baiklah, murid-murid. Tajuk nombor indeks mempunyai dua subtopik. Subtopik yang pertama ialah nombor indeks dan subtopik yang kedua ialah indeks gubahan. Di bawah subtopik kedua ini, ia mengandungi topik penyelesaian masalah yang melibatkan nombor indeks dan indeks gubahan. Jadi, hari ini cikgu akan mengajar tajuk penyelesaian masalah yang melibatkan nombor indeks dan indeks gubahan. Sebelum kita mula, cikgu berharap agar murid-murid telah bersedia dengan buku nota dan pen untuk memudahkan anda membuat catatan sepanjang pembelajaran kita pada hari ini. Berikut adalah objektif pembelajaran kita, iaitu menyelesaikan masalah yang melibatkan nombor indeks dan indeks gubahan. Baiklah, murid-murid. Anda sudah bersedia untuk memulakan pembelajaran kita? Jika sudah, mari kita lihat paparan skrin. Anda telah mempelajari tajuk nombor indeks dan indeks gubahan dalam pembelajaran yang lepas. Sekarang, mari kita ulang kaji semula rumus yang anda telah pelajari. Rumus yang pertama ialah nombor indeks, iaitu Q1 dibahagikan dengan Q sifar dan didarabkan dengan 100, di mana harga atau kuantiti barangan pada masa tertentu dibahagikan dengan harga atau kuantiti barangan pada masa asas. Rumus yang kedua ialah rumus bagi indeks gubahan, di mana nilai indeks harga bagi setiap item didarabkan dengan pemberat bagi setiap item tersebut. Kemudian, dibahagikan dengan jumlah pemberat. Konsep nombor indeks dan indeks gubahan yang anda telah pelajari sebelum ini digunakan secara meluas dalam pelbagai bidang seperti mengenal pasti dan memantau tren sesuatu harga, penghasilan barangan, pekerjaan, bajet kewangan, inflasi dan sebagainya. Sekarang kita akan lihat beberapa contoh berkaitan dengan penyelesaian masalah melibatkan nombor indeks dan indeks gubahan. Sila lihat paparan berikut. Ini adalah contoh soalan penyelesaian masalah yang pertama. Berikut dipaparkan jadual yang menunjukkan harga bagi kos 3 bahan utama dalam pembuatan keluli tahan karat oleh sebuah syarikat. Soalannya ialah, hitungkan indeks harga bagi besi, kromium dan nikel berasaskan tahun 2010. Kita akan gunakan formula indeks harga bersamaan dengan kuantiti 2018 dibahagikan dengan kuantiti 2010 dan didarabkan dengan 100 untuk mencari indeks harga bagi besi, kromium dan nikel. Ingat murid-murid, Q1 ialah kuantiti pada masa tertentu, manakala Q sifar ialah kuantiti pada masa asas. Untuk mendapatkan indeks nombor yang betul, pastikan tahun yang digunakan adalah betul. Harga besi pada tahun 2018 ialah ringgit Malaysia 3424 dan harga besi pada tahun 2010 ialah ringgit Malaysia 2025. Maka indeks harga besi ialah ringgit Malaysia 169.09.
Harga kromium pada tahun 2018 ialah ringgit Malaysia 9512 dan harga kromium pada tahun 2010 ialah ringgit Malaysia 8431. Maka indeks harga kromium ialah ringgit Malaysia 112.82. Harga nikel pada tahun 2018 ialah ringgit Malaysia 50,916 dan harga nikel pada tahun 2010 ialah ringgit Malaysia 62,235. Maka indeks harga nikel ialah ringgit Malaysia 81.81. Perlu cikgu ingatkan sekali lagi, jawapan akhir mesti dalam 4 angka bererti. Maka jawapan akhir kita ialah ringgit Malaysia 169.09, ringgit Malaysia 112.82 dan ringgit Malaysia 81.81. Cikgu harap anda jelas dan faham dengan penyelesaian contoh 1A yang kita bincang ini. Sentiasa ingat murid-murid, pastikan jawapan akhir mesti dalam sebutan termudah. Berikut ialah soalan 1B. Pastikan paparan yang disediakan. Hitung indeks kubahan bagi harga kos pembuatan keluli tahan karat pada tahun 2018 berasaskan tahun 2010 dan berikan tafsiran mengenai dapatan anda. Seperti yang kita telah pelajari, indeks kubahan iaitu I bar merupakan gabungan beberapa nombor indeks yang didarabkan dengan pemberat. Kita boleh selesaikan soalan ini dengan membina jadual. Pertama sekali, kita perlu menambahkan kesemua pemberat. Jadi, jumlah pemberat adalah dalam peratus, iaitu 100. Kemudian, kita perlu mendarabkan nilai indeks dengan nilai pemberat bagi setiap bahan. Isikan hasil darab tersebut dalam ruangan yang dipaparkan. Kemudian, kita perlu tambahkan kesemua hasil darab nilai nombor indeks dengan pemberat. Maka, jumlah hasil darab ini ialah 15,023.34. Untuk mendapatkan indeks kubahan, kita perlu bahagikan jumlah hasil darab indeks dengan pemberat tadi dengan jumlah pemberat, iaitu 100. Jadi, indeks kubahan ialah 150.23. Apakah yang boleh kita simpulkan daripada nilai ini? Apa yang murid-murid faham? Nilai ini menunjukkan berlakunya peningkatan sebanyak 50.23% bagi harga kos pembuatan keluli tahan karat pada tahun 2018 berbanding 2010. Seterusnya, mari kita selesaikan soalan 1C pula. Tentukan harga kos pembuatan keluli tahan karat pada tahun 2018 jika harga kos pada tahun 2010 ialah ringgit Malaysia 65 juta. Soalan ini hampir sama dengan soalan 1A. Kita akan gunakan formula yang sama. Apakah yang membezakan soalan ini dengan soalan 1A? Dalam soalan 1A,
kita perlu mencari indeks harga bagi setiap bahan, tetapi soalan ini indeksnya diberi. Dan kita perlu mencari harga kos pembuatan keluli tahan karat. Jadi, kita perlu menggunakan indeks perubahan sebagai nilai indeks harga. Ini kerana nilai indeks harga dengan indeks perubahan sesuatu bahan adalah sama. Jawapan akhir kita mesti dalam ringgit Malaysia sebab kita mencari kos pembuatan. Pastikan kita menulis titik perpuluhan dengan betul bagi nilai wang. Jadi, harga kos pembuatan keluli tahan karat pada tahun 2018 ialah ringgit Malaysia 97.65 juta. Murid-murid, adakah anda jelas dengan penerangan contoh satu? Jika anda masih kurang jelas, jangan risau. Kita akan lihat contoh berikutnya. Kita telah menyelesaikan soalan contoh satu. Sekarang, mari kita lihat contoh kedua pula. Sila lihat pada paparan ini. Berikut dipaparkan jadual yang menunjukkan indeks harga dan perubahan indeks harga bagi empat bahan utama dalam penghasilan pencuci muka serta carta pie yang menunjukkan peratus setiap bahan. Soalan yang pertama ialah soalan 2A. Cari nilai M jika indeks perubahan penghasilan pencuci muka tersebut pada tahun 2021 berasaskan tahun 2019 ialah 133. Seperti yang kita sudah pelajari, indeks perubahan iaitu merupakan gabungan beberapa nombor indeks yang didarabkan dengan pemberat. Lebih mudah untuk kita selesaikan soalan ini dengan membina jadual. Maka, apa yang kita perlu lakukan? Kita perlu tambahkan kesemua pemberat. Maka, jumlah pemberat ialah 1. Kerana setiap peratus dalam carta pie kita tukarkan kepada nombor perpuluhan. Contoh, 10% bersamaan dengan 0.1 dan seterusnya. Kemudian, kita perlu mendarab nilai indeks dengan nilai pemberat ini bagi setiap bahan seperti yang dipaparkan. Kemudian, kita perlu tambahkan kesemua hasil yang kita darab tadi. Jadi, jumlah hasil darab nilai indeks dengan pemberat ialah 94 tambah 0.3M. Untuk mendapatkan nilai M, kita perlu bahagikan jumlah hasil darab indeks dengan pemberat tadi dengan jumlah pemberat. Kemudian, samakan dengan 133. Jadi, murid-murid, apakah nilai M? Nilai M ialah 130. Seterusnya, mari kita selesaikan soalan 2B. Hitung indeks perubahan bagi penghasilan pencuci muka
pada tahun 2023 berasaskan tahun 2019. Soalan ini hampir sama dengan soalan 2A. Kita akan gunakan formula yang sama. Tapi, apakah yang membezakan soalan ini dengan soalan 2A? Ya, betul. Yang membezakan soalan 2B dengan 2A ialah soalan ini kita perlu mencari indeks harga yang melibatkan 3 tahun, iaitu tahun 2019, 2021 dan 2023. Daripada jadual ini, kita dapati perubahan indeks harga bagi bahan A dari tahun 2021 ke tahun 2023 tidak berubah. Maka, indeks harga bagi bahan A pada tahun 2023 berasaskan 2019 ialah 150. Berikutnya, bagi bahan B, perubahan indeks harga bahan B menyusut sebanyak 10%. Jadi, untuk mendapatkan indeks harga bagi bahan B, kita perlu mendaratkan indeks harga bahan B iaitu 140 dengan 90% kerana disebabkan peratus menyusut tadi. Jadi, indeks harga bahan B pada tahun 2023 berasaskan 2019 ialah 126. Manakala bahan C pula tidak berubah. Maka, indeks harga bahan C pada tahun 2023 berasaskan 2019 ialah 130. Seterusnya, indeks harga bahan D bagi tahun 2023 berasaskan 2019 meningkat sebanyak 20%. Jadi, kita perlu mendaratkan nilai 115 dengan 120%. Maka, indeks harga bahan D ialah 138. Seterusnya, gunakan rumus indeks perubahan seperti di soalan 2A. Jadi, nilai indeks perubahan bagi penghasilan pencuci muka pada tahun 2023 berasaskan tahun 2019 ialah 132. Setakat ini, adakah anda jelas langkah penyelesaian masalah yang diberikan? Mari kita lihat soalan 2C pula. Sila lihat pada paparan ini. Hitung kos penghasilan pencuci muka pada tahun 2023 jika kos sepadan pada tahun 2019 ialah ringgit Malaysia 19.50 sen. Kita akan gunakan formula indeks harga R bersamaan dengan P 2023 dibahagikan dengan P 2019 dan didarabkan dengan 100 untuk mencari kos penghasilan pencuci muka bagi tahun 2023. Dari soalan 2B, kita mengetahui bahawa indeks perubahan bagi penghasilan pencuci muka pada tahun 2023 berasaskan 2019 ialah 132. Maka, murid-murid perlu ingat, nilai 132 ialah
nilai indeks harga pencuci muka tersebut bagi tahun 2023 berasaskan 2019. Oleh itu, 132 sama dengan kos pada tahun 2023 dibahagikan dengan kos penghasilan pencuci muka tahun 2019, iaitu ringgit Malaysia 19.50 sen dan didarabkan dengan 100. Jawapan akhir mesti dalam ringgit Malaysia sebab kita mencari kos penghasilan pencuci muka. Pastikan murid-murid menulis titik perpuluhan dengan betul bagi nilai wang. Jadi, harga kos penghasilan pencuci muka pada tahun 2023 ialah ringgit Malaysia 25.74 sen. Murid-murid sekalian, bagaimana kefahaman anda setakat ini? Cikgu harap anda lebih yakin untuk menyelesaikan soalan masalah sebegini. Baiklah, murid-murid. Kita akan teruskan dengan soalan latihan. Kita telah selesai mempelajari subtopik penyelesaian masalah berkaitan nombor indeks dan indeks gubahan. Seterusnya, kita akan selesaikan soalan latihan untuk sesi pembelajaran ini. Adakah anda bersedia? Mari kita mulakan. Kita akan mulakan latihan dengan paparan berikut. Soalan ini adalah soalan format peperiksaan. Soalannya ialah, jadual berikut menunjukkan indeks jualan bagi Kamus Dewan Bahasa pada tahun 2015 dan tahun 2017 menggunakan tahun 2000 sebagai tahun asas. Cari indeks jualan bagi Kamus Dewan Bahasa itu pada tahun 2017 berasaskan 2015. Bagaimana murid-murid? Adakah anda sudah mendapat jawapan? Sebelum kita bincang jawapannya, cikgu ingin berkongsi tips penyelesaian yang boleh digunakan jika diberi masalah yang melibatkan 3 tahun, iaitu menggunakan kaedah petua bibir. Untuk menggunakan petua bibir, kita perlu menyusun tahun yang diberi secara menaik. Kemudian, dapatkan nilai indeks gubahan atau nilai nombor indeks bagi tahun tersebut berasaskan tahun sebelumnya. Sila lihat paparan ini. Nilai X, Y dan Z seperti dalam paparan adalah nilai yang ditetapkan kedudukannya yang mewakili nilai indeks gubahan ataupun nilai nombor indeks yang sepadan. Jadi, formula yang digunakan untuk mengaitkan ketiga-tiga nilai X, Y dan Z ini ialah Z bersamaan dengan X didarabkan dengan Y kemudian dibahagikan dengan 100. Sekarang mari kita semak jawapan latihan bersama-sama. Untuk menentukan indeks harga jualan 2017 berasaskan 2015,
murid-murid bolehlah menggunakan kaedah petua bibir. Gantikan nilai-nilai yang betul ke dalam petua bibir yang mewakili nilai X, Y dan Z. Kemudian, gantikan dalam formula petua bibir ini. Jadi, indeks jualan bagi Kamus Dewan Bahasa pada tahun 2017 berasaskan 2015 ialah 133.03. Tahniah cikgu ucapkan kepada murid-murid yang betul jawapannya. Bagi yang kurang tepat, jangan putus asa. Usaha lagi dengan membuat latihan tambahan. Setakat ini, okey tak murid-murid? Sebagai tambahan, jom kita lihat soalan latihan pengayaan. Selamat menjawab. Cikgu berharap agar murid-murid dapat memahami perbincangan tajuk dan menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita. Syabas dan tahniah murid-murid, cikgu ucapkan kerana berjaya mengikuti pembelajaran ini dengan cemerlang. Akhir kata, selamat maju jaya untuk semua. Jangan putus asa dan teruskan membuat ulang kaji dan latihan. Cikgu doakan semoga murid-murid menjadi murid yang cemerlang. Terima kasih dan Assalamualaikum.